Okey, jadi kita kena berterima kasih kepada mentor kita yang hebat, Mr. Chin dan juga Kak Wong, kerana memberi kita kemudahan tempat untuk kita belajar. Kemudian untuk Cikgu Wong yang setiap minggu sanggup berkorban masa untuk memberi segala pengalaman dia dan juga mengajar kita bagaimana untuk berjaya. Berikan tepukan pada mereka. Sistem kita PWW, kerana tanpa sistem kita agak sukar untuk menjalankan perniagaan ini. Apabila kita mengikuti sistem, kita pasti berjaya. Okey. Jadi tanpa berlena masa, kita akan ada perkongsian buku daripada rakan kita yang hebat ini. Dipersilakan Encik Nessa. MC katakan tu betul, okay? Kita mesti ada satu bukan kemestian, tapi satu keinginan lah untuk bekerja dalam kehidupan kita, okay? Banyak peluang kita dapat, tapi kenapa kita memilih perniagaan ni? Pasal apa? Kita sudah nampak dia punya apa kita panggil? Bukan kekayaan. Sesuatu yang kita sudah nampak, tapi kita belum rasa lagi. Dan kita mesti percaya, we must have faith that kita akan mencapai impian kita. Okay, satu tepukan lagi sekali kepada anda semua. Jangan cakap kena perhatian ni, ya. Pasal nanti dimasuk dalam suasa ni. Okay. Sekarang, ya. Okay. Saya nak ceritakan pasal buku. Okay. Tapi sebelum itu, ya. Okay. Saya nak bagi tahu juga, ya. Amalan kita. Okay. Kita semua ada satu habit, kan? Okay. Adakah habit kita, amalan kita buat hari-hari itu, okay, memanfaatkan anda ataupun mengubah diri, mengubah diri anda ke arah positif? Itu yang penting, okay. Okay, kalau kita ada amalan ataupun sikap yang betul tak positif, bermakna kita punya kejayaan akan stop ataupun menurun ataupun terus hilang. Okay, jadi amalan adalah penting. Now, saya nak share satu perkara yang saya belajar dalam buku The Compounding Effect. Okay. Buku ni saya tak bawa ni. Okay, tapi lain ni saya akan bawa pasal buku. Saya ada tugas, banyak tugas dalam buku. Right. Apa dikatakan dalam habit, eh? Okay. Kalau saya bagi, itu tauge. Okay. Tauge, kalau kita tanam satu. Sorry, kalau saya panggil cabut. Satu boleh cabut tak? Tauge? Boleh cabut tak tauge? Boleh. Kenapa susah? Kau cabut lagi tauge? Tak pernah cuba, ya? Tapi tauge ringan, kan? Boleh ni, kan? Okay. Kalau katakan, ya, saya panggil you tarik satu pokok dalam satu pasu, boleh tarik tak? Boleh. Boleh juga tarik, bukan cara susah lah. Okay, boleh tarik, tapi kamu kena cuba selain upaya untuk tarik, betul tak? Now, ketiga, kalau saya panggil you cabut satu pokok, katakan pokok betik, pokok betik, saya rasa tinggi macam tu, boleh cabut tak? Susah, kan? Okey. Apa yang kita belajar dari sini? Okey. Satu, kan? Saya rasa, kita bila masuk perniagaan ni, kan? Kita ingatkan suara saja dalam perniagaan ni. Tapi kalau lama kelamaan, kamu ada faith dalam perniagaan ni,